Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan belajar pendidikan Islam tingkatan 3 bidang akhlak Islamiah, tajuk pemaaf melunakkan hati. Apakah maksud pemaaf? Maksud pemaaf dari segi bahasa melepaskan atau membebaskan. Manakala dari segi istilah pula ialah melepaskan seseorang dari kesalahan atau membebaskannya dari hukuman. Dalil nakli sifat pemaaf ini firman Allah Ta'ala, wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Maksudnya, dan memberi kemaafan itu lebih hampir kepada takwa. Kita lihat contoh sifat pemaaf Rasulullah. Contoh pertama, penghijrahan Rasulullah untuk berdakwah ke Taif telah ditolak secara terang oleh penduduk Taif. Baginda Rasulullah telah dihina dan dilontar dengan batu sehingga baginda luka teruk. Allah mengutuskan malaikat Jibril dan malaikat penjaga gunung untuk menimpakan gunung ke atas penduduk Taif. Rasulullah tidak menerima pertolongan dari malaikat Jibril ini dan baginda berkata, "Wahai Jibril, jangan lakukannya. Biarlah aku bersabar terhadap kaumku. Semoga akan lahir zuriat yang alim dan beriman kepada Allah dari bumi ini." Rasulullah sangat bersabar dan sentiasa berlapang dada dan memaafkan kesalahan orang lain. Contoh kedua, sifat pemaaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habar seorang kafir Quraisy telah memanah unta yang ditunggang oleh Sayyidatina Zainab puteri Rasulullah semasa dalam perjalanan ke Madinah, menyebabkan Sayyidatina Zainab terhumban jatuh hingga gugur kandungannya. Selepas itu, Habar pergi ke Madinah berjumpa Rasulullah untuk meminta maaf. Rasulullah memaafkan kesalahannya dan akhirnya Habar memeluk Islam. Kita lihat pula adab dan cara memohon kemaafan. Pertama, bersegera memohon maaf. Kedua, bertemu muka dan bersalamat. Ketiga, mengakui kesalahan tanpa alasan. Dan yang keempat, memulangkan hak atau barang yang diambil jika barang diambil itu tanpa kebenaran pemiliknya. Yang kelima, berazam tidak akan mengulangi kesalahan tersebut. Dan yang keenam, ikhlas memohon kemaafan. Kita lihat pula adab dan cara memberi kemaafan. Pertama, memaafkan kesalahan tanpa diminta. Yang kedua, melupakan kesalahan orang terhadapnya. Yang ketiga, berdoa memohon hidayah dan keampunan untuk orang yang melakukan kesalahan. Yang keempat, bersangka baik terhadap orang yang memohon kemaafan. Yang kelima, mengelakkan diri daripada bersifat dendam. Dan yang keenam, ikhlas memberi kemaafan. Sekarang kita lihat hikmat bersifat pemaaf. Hikmat bersifat pemaaf dari sudut individu. Pertama, memberi ketenangan jiwa. Yang kedua,
mendapat rahmat dan keampunan Allah Ta'ala. Yang ketiga, menzahirkan keunggulan peribadi Muslim. Dan yang keempat, disenangi oleh orang lain. Hikmat bersifat pemaaf kepada masyarakat pula ialah: pertama, hidup dalam suasana harmoni. Yang kedua, mewujudkan sikap bertoleransi dalam masyarakat. Yang ketiga, menarik minat orang bukan Muslim memeluk Islam. Dan yang keempat, mengangkat imej umat Islam. Sekian. Terima kasih. Semoga anda memahami tajuk yang kita belajar kali ini.